Kita nak main sama ke? Sama ke, mak? Thank you.
भी लगा दे घंटा ही लोशन ही लगा दे घंटा ही मान दे जीरे मोरी खजूर दे लगा घंटा ही मान दे Mình đang bơi gì à? Hampir angkat aku. Mak temen berlindung lah. Yang mana sih? Macam mana macam dengan mana tu? Cincin. Tepat.
반점은 반점은 Do you want me to have these?